Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel The Rizwan. Okey, hari ini saya akan buat satu video berkenaan dengan Yayasan Bank Rakyat, iaitu pembiayaan tanpa insentif, iaitu LWI. Pembiayaan tanpa insentif ataupun dalam Inggerisnya loan without incentive, LWI. Okey, LWI adalah pembiayaan yang disediakan tanpa insentif, tiada sebarang jumlah diskaun bayaran balik. Pembiayaan akan diberikan. Pelajar perlu membayar pembiayaan berdasarkan jumlah yang telah dikeluarkan tanpa sebarang kadar keuntungan. Pembayaran balik pembiayaan ini berkuat kuasa selepas pengeluaran pertama dilakukan, yang mana sebanyak 20% daripada jumlah pengeluaran akan dibayar ketika dalam pengajian pelajar 2 tahun master, 3 tahun untuk PhD. Jadi untuk ilustrasi pembayaran balik adalah seperti contoh di bawah. Okey, contoh pelajar A, jumlah yuran adalah RM15,000 4 semester. Pengeluaran semester pertama iaitu RM3,750. Kadar kaedah bayaran adalah 20% daripada pengeluaran 6 bulan, iaitu RM125. Jadi untuk ansuran bulanan, dalam kes ini pelajar dikehendaki untuk membayar RM3,750 kali dengan 20% bersamaan RM750 for first semester. Okay, jadi RM750 satu semester saja yang anda perlu bayar. Okay, contoh yang kedua, peringkat PhD, pelajar B membuat pembiayaan sebanyak RM24,000 6 semester. Pengeluaran semester pertama iaitu RM4,000. Kaedah bayaran 20% daripada pengeluaran 6 bulan pertama ataupun 1 semester, RM134. Jadi ansuran bulanan, dalam kes ini pelajar dikehendaki untuk membayar RM4,000 kali dengan 20% bersamaan RM800 untuk 1 semester. Okey, jadi untuk jumlah pembiayaan adalah seperti berikut. Level untuk PhD sehingga RM24,000. Master untuk kerja khusus penyelidikan sehingga RM15,000. Jadi permohonan hanya diterima secara atas talian sahaja di portal Yayasan Bank Rakyat. Pemohon harus melengkapkan semua butiran yang diperlukan. Pemohon yang tidak lengkap tidak akan diproses oleh pihak Yayasan Bank Rakyat. Segala butiran permohonan haruslah disertakan dengan dokumen yang perlu dimuat naik pada ruangan yang telah disediakan. Butiran tanggungan haruslah disertakan salinan kad pengenalan ataupun surat beradat tanggungan tersebut. Hanya golongan dengan dokumen sokongan sahaja yang akan diambil kira dalam pengiraan tanggungan. Okey, jadi syarat kelayakan adalah warga negara Malaysia berumur tidak kurang 25 tahun. Terbuka kepada peringkat pengajian sarjana dan PhD. Pemohon adalah dikehendaki untuk menyediakan 2 orang penjamin dengan pendapatan kasar minimum RM1,000 serta berkhidmat sama ada di sektor awam ataupun sektor swasta sahaja. Bekerja sendiri adalah tidak diterima. Jumlah pembiayaan hanyalah merangkumi yuran pengajian sahaja. Permohonan terbuka ke semua institusi awam dan swasta yang diiktiraf oleh Kerajaan Malaysia, khusus pengajian yang diiktiraf oleh Malaysia Qualification Agency MQA. Okey, keutamaan diberikan kepada anggota Bank Rakyat. Okey, jadi untuk permohonan anda boleh klik daftar. Jadi saya akan berikan link di bawah nanti dan anda ikut saja step by step yang telah ditunjuk nanti. Jadi itu saja perkongsian saya berkaitan dengan pembiayaan tanpa insentif daripada Bank Rakyat LWI. Semoga perkongsian ini bermanfaat kepada anda. Jangan lupa subscribe, komen, like dan share. Assalamualaikum.